Mengapa malu bosku? Dilaporkan Peguam Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah yang mewakili Datuk Sri Najib Razak memohon penangguhan perbicaraan kes yang sepatutnya bermula 12 Februari ini. Mereka telah menfailkan 3 permohonan rayuan interlokutori atau permohonan sebelum perbicaraan penuh, iaitu berhubung surat pelantikan Datuk Sulaiman Abdullah, perintah larangan bagi menghalang media dan orang ramai membicarakan merit kes serta penzahiran dokumen, kata Ketua Bahagian Pendakwaan Pejabat Peguam Negara, Manoj Kurup melalui surat kepada Hakim Mahkamah Tinggi, Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali, lapor Berita Harian. Pada 10 Ogos tahun lalu, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali menolak permohonan Najib Razak untuk mendapatkan perintah melarang media dan orang awam daripada membincangkan merit kesnya. Bukankah sebelum ini Syafie pernah berkata, cadangan untuk menyiarkan secara langsung kes pertuduhan jenayah termasuk pecah amanah dan pengubahan wang haram Najib sebagai idea bernas. Kononnya beliau menerima baik cadangan itu kerana ia membolehkan rakyat mengikuti perbicaraan Najib secara telus. Saya tiada masalah, saya fikir apa-apa perlulah telus. Tiada apa-apa yang perlu disembunyikan, katanya dilapor Free Malaysia Today pada 31 Oktober tahun lalu. Bagaimanapun, televisyen kerajaan tidak akan membuat siaran langsung perbicaraan pertuduhan jenayah yang dikenakan ke atas bekas Perdana Menteri itu, kata Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo. Menurut beliau, media masih boleh membuat laporan mengenainya sebagaimana perbicaraan lain yang diadakan. Justru, apakah tujuan pihak Najib untuk menutup siaran media mengenai perbicaraan itu? Sebelum ini, penyokong tegar bekas Perdana Menteri itu, seperti Datuk Lokman Adam berkata pendakwaan terhadap Najib bermotif politik. Kononnya, tiada bukti terhadap pendakwaan tersebut. Kelakar sungguh. Bagaimana mereka boleh berkata tiada bukti kalau nak bicara secara telus menerusi liputan media pun takut? Mahkamah tidak boleh tunduk kepada tekanan gerombolan yang mengamalkan kleptokrasi. Goldman Sachs sendiri pun kalut akibat persekongkolan seorang bekas jurubanknya, Tim Leisner, dalam skandal Satu Malaysia Development Berhad 1MDB. Sangat jelas bahawa rakyat Malaysia telah ditipu oleh banyak individu termasuk anggota tertinggi kerajaan terdahulu, kata David Solomon seperti dipetik CNBC Januari lalu. Beliau dengan jelas menyebut bahawa anggota tertinggi kerajaan dahulu bersubahat dalam penipuan itu. Satu dunia tahu siapa anggota tertinggi kerajaan yang disebut dalam pemfailan pelucetakan aset yang didakwa dibeli melalui penyelewengan dana 1MDB. Oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ, individu itu ialah Malaysian Official One atau Pegawai Malaysia 1 MO1 atau Najib Razak. Sebelum bercakap bahawa laporan media itu mungkin akan memalukan, bukankah bekas Perdana Menteri itu telah menjaja slogan "Malu apa bosku" dengan bangganya? Justru teruskan sahaja perbicaraan itu di hadapan media kerana anda sendiri mencabar "Malu apa bosku". Cuma beringatlah bahawa malu adalah akhlak Islam berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang maksudnya. Sesungguhnya setiap agama memiliki akhlak dan akhlak Islam adalah malu. Hadis riwayat Ibnu Majah. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.